Pelatihan Pelayaran Universiti Malaysia, Malaysia Terengganu UMT yang menjadi penerbit sistem pelayaran dalam kalangan universiti di Malaysia bakal menjadi antara platform terbaik melahirkan lebih ramai pelayan muda negara. Apalagi untuk berbakat di kalangan pelajar. Universiti yang pertama kami wujudkan sistem macam pelayaran diri dan pelajar universiti awam yang berhampiran dengan universiti Malaysia Terengganu. Suatu platform untuk kita didahkan orang dalam bina pelayaran. Mereka berkata dengan kita menunggu terlibat dengan kita. Menunggu universiti MT kepada penyelaju sistem pelayaran di kalangan institusi pendidikan di Malaysia.